بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الشيطان الرجيم ولو أننا نزل. ولكن اكثرهم عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله ومن والاه لا اله الا الله اشهد محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Apa khabar tuan-tuan dan -tuan, puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari Jumaat yang penuh barakah ini kita berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala pada bulan Ramadan untuk kita terus dipimpin oleh hidayah Al-Quran dalam bulan diturunkan Al-Quran dan kali ini Jumaat pertama bersama Ramadan kita doakan agar tuan-tuan terus ceria, gembira bersama Al-Quran. Kita membaca halaman ataupun juz yang ke-8 pada hari ini. Kita doakan agar kita mendapat pelajaran daripada setiap halaman dan pada setiap kali solat seperti mana yang kita cadangkan tuan-tuan mungkin membaca empat muka surat uh, untuk kita menghabiskan menyelesaikan satu juzuk ini dengan kualiti kefahaman sedikit yang dipinjamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kali ini kita bersama dengan ustaz Tirmizi Ali, apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, sangat berbahagia. Baik, baik, alhamdulillah. Macam mana alhamdulillah Ramadan? Jumaat, Ramadan pertama Ramadan sah. Masya-Allah. Gembira Ustaz ni ya. Ya, okay. kita bersama di bulan Ramadhan dan kita doakan pada tontonan yang berada di rumah jangan uh, sia-siakan ya. Um, masa pada bulan Ramadan ini kecuali dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita yakin bahawa persediaan 20 hari pertama ini memberi kesan kepada 10 hari terakhir kita yang kita doakan Allah izinkan kita bertemu dengan Lailatul Qadar dan pada hari ini kita melihat kepada juz yang ke-8 pada ayat 111 yang dibacakan oleh Ustaz Tirmizi sebentar tadi dan jika kami benar-benar menurunkan malaikat kepada mereka dan orang yang telah mati berbicara dengan mereka dan kami kumpulkan di hadapan mereka segala sesuatu mereka juga tidak akan beriman. Ini adalah daripada surah Al-An'am yang telah pun kita baca semalam apabila kita melihat bahawa ada orang-orang yang musyrik itu dia mencabar kepada kepada rasul mencabar kalau boleh uh, turunkanlah malaikat ya turunkanlah pelbagai perkara yang pelik-pelik ya padahal sebenarnya uh, sudah turun sudah hadir risalah sebagai ayat kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan Allah mengetahui istilah yang Allah gunakan di sini makanu liyuminu illa an yasha Allah yang mereka tidak akan beriman kecuali dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala bila kita memahami ayat ini sebenarnya tuan-tuan sekalian kita faham bahawa uh, kehendak Allah lah yang menentukan kita mendapat keimanan ataupun tidak. Tapi kita kena ingat bahawa sebenarnya apakah usaha kita, kita berusaha menjadi orang yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu SWT. Ha, bukan kefahaman, oh kalau Allah dah inginkan saya beriman, beriman. Kalau tidak, nak buat macam mana? Bukan. Eh, kerana apa? Kerana yang berkuasa adalah Allah tetapi kita kena ikut kepada apa yang diinginkan oleh Allah seperti kalau katakan seorang bos ya ini sebagai contoh manusiawi iaitu bos kata buat ABC dapat bonus maka kita ikut peraturannya kita dapat bonus ya dan bila walillahil mathalul a'la contohnya kepada Allah ni lebih lagi melangkau daripada makhluk iaitu bila Allah berkehendak begini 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 dapat keimanan maka kita akan melakukan aktiviti tersebut termasuklah kita sama-sama membaca al-Quran pada bulan Ramadan al-mubarak ini dan di dalam ayat 112 ini Allah menyatakan pada setiap nabi ada musuh ada musuh syaitan daripada apa daripada Insan daripada manusia dan jin. Nak ceritanya syaitan tak semestinya daripada jin. Dia boleh datang dalam bentuk manusia dalam bentuk manusia dan itu yang kita uh, nampak bahawa seperti Abu Jahal contohnya pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam di Makkahul Mukarramah dan di dalam ayat ini Allah uh, menyatakan berkali-kali afa ghairallah pada ayat 114 itu patutkah aku mencari hakim selain daripada Allah ini adalah ketetapan tauhid ya hukum sebenarnya adalah datang daripada Allah yang memberikan kepada kita kitab ya yang memberikan kepada kita penerangan kebenaran dan tidak perlu tidak wajar ada keraguan surah al-an'am seperti mana yang kita dah bincang dalam juz sebelum ini ia adalah menetapkan ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa taala di hujung halaman 142 ini bercakap tentang makanlah daripada binatang yang telah disembelih dengan nama Allah Subhanahu wa taala apa kaitan makanan dengan tauhid ...puncak kepada ketauhidan seseorang... ...dia jaga apa yang masuk ke dalam tubuh badannya itu pun. Sebenarnya tidak ada beza, Ustaz. Ya. Ayam yang disembelih uh, dengan nama Allah yang tak disembelih ini... Tak nampak pun bezanya, tetapi kerana kita bukan sekadar melihat fizikal semata-mata, tetapi melihat aspek spiritual kerana ini amat berharga bila sampai di akhirat-akhirat nanti. Halaman 143 Allah menyambung kepada makan, ya. Dan mengapa kamu tidak mahu memakan daripada apa yang disembelih disebut nama Allah? Padahal Allah telah menjelaskan padamu apa yang diharamkan. Ada orang yang dia uh, campur aduk, uh, ya Jadi ini digelar sebagai muktadin. Hmm lampau batas ya iaitu uh, dia nak benda yang uh, di, di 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 letakkan kepada berhala-berhala contohnya ataupun yang disebut dengan nama selain daripada Allah diberikan nama-nama uh, khas ya padahal Allah tidak menyatakan demikian jadi uh, satu uh, halaman 143 ini Allah nyatakan uh, peranan siapa ini Allah nyatakan di dalam ayat yang ke-121 dan janganlah kamu memakan daripada apa yang tidak disembelih dengan disebut nama Allah perbuatan itu adalah fasik syaitan akan membisikkan pada pengikutnya agar mereka membantah perbuatanmu iaitu syaitan suruh kita kalau Allah suruh ikut nama Allah sembelih dengan nama Allah dia suruh agar jangan sembelih dengan nama Allah yang haram dia halalkan yang halal diharamkan itu adalah peranan syaitan dan bila kita dapat hidayah Ya Allah nyatakan pada ayat 122 ini tak sama dengan orang yang tak dapat hidayah. Allah kata, apakah orang yang sudah mati lalu kami hidupkan, kami berikan cahaya yang membuatnya dapat berjalan di tengah orang ramai sama dengan orang yang berada dalam kegelapan. Seperti tuan-tuan ya, saya yakin bila kita dah baca al-Quran beberapa halaman juzuk sebelum Ramadan, kita tahu cara kita melihat dunia ini berbeza kita bukan tengok matahari sebagai matahari tetapi sebagai nikmat daripada Allah yang saya ada tanggungjawab untuk mentauhidkan Allah. Pasal Allah dah jaga kebajikan kita, Allah dah jawab banyak permintaan kita. Tak minta Allah jawab, sepatutnya kita jawab apa yang Allah Allah berikan. Dan tanda seseorang itu eh, di di dimudahkan untuk menuju kepada Allah. Apa kata Allah dalam ayat 125 halaman 144, famayuridillah an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam ya siapa yang Allah ingin diberikan hidayah padanya Allah akan lapangkan hatinya bila Allah kata akan Allah lapangkan peranan kita apa kita kena push ha, tekan diri kita mujahadah untuk mula sikit-sikit mula-mula tak biasa dengan kita nak membaca satu juzuk ataupun satu halaman al-Quran tapi bila kita push ya kita tekan ataupun mujahadah nanti makin lama makin dimudahkan ya siapa yang mudahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi kalau siapa yang Allah kendaki sebagai sesat, dia akan jadikan dadanya sempit. Dadanya sempit dan dia terus sempit dan dia tidak berusaha untuk untuk melapangkan perkara itu. Jadi ada proses yang penting dalam ayat 1, 2, 5 ini. Dan Allah menyatakan pada ayat 127, bagi mereka disediakan yang dilapangkan kepada Islam ini, tempat yang damai di sisi Tuhan dan dialah pelindung mereka kerana amal soleh yang mereka lakukan wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun ya'malun dalam mudhari' kita ambil dalam sikit osetnya ya ya'malun mudhari' ini maksudnya mereka terus beramal termasuk tuan-tuan di bulan Ramadan ya dan kita azam doa lepas bulan Ramadan pun terus beramal Allah menjadi wali kepada kita Allah berikan darussalam ya daerah yang penuh kesejahteraan assalam ini dalam bentuk isim ha oh, extra sikit hari ni ustaz ya hari jumaat dah kata kan ya. bila assalam itu maksudnya apa dia 100% sejahtera ha, dunia ini bukan darussalam ya ha, mungkin ada penerbit darussalam lah adalah ya okey tapi di dunia ini dia tidak assalam ya dia mungkin salam sahaja maksudnya ada masa Adalah kepayahan-kepayahan dalam kita menghadapi cabaran dalam hidup kita ini jadi ini adalah panduan dalam halaman 144 ya dan diteruskan pada halaman 145 itu walikullin darajatum mimma amilu subhanallah ini peringatan ya kepada kita dan setiap seorang ada peringkatnya ya ada darajat wa ma rabbuka bighafilin amma ya'malun Allah tidak lalai apa poinnya poinnya ialah mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang baca satu hari satu muka surat merangkak-rangkak pasal susah belum lancar lagi. Ada yang baca dah lancar, dia baca empat muka surat. Ada baca mungkin satu waktu solat itu satu juzuk mungkin. Semua tahap-tahap itu amalan itu Allah tidak lalai. Ya, tidak lalai. Maksudnya Allah akan balas, ya. Allah ni Maha Kaya kalau kita tengok ayat 133 ini kesannya kita terus beramal. Jangan banding dengan orang lain. Jangan banding dengan orang lain. Tapi kita buat yang terbaik, terutama pada bulan Ramadan. Kita baca Quran. Kalau Nabi itu, dermanya itu macam angin berhembus. Ha, ya. Siapa minta saja terus. Ha, ya. Yang itu kita harapkan, kita cuba, cuba. Tak 100% pun macam Abu Bakar. Tapi kita cuba hari ini, hari Jumaat ini. Tuan-tuan ada tabung gerakan di hujung nanti kita umumkan. Tuan-tuan mungkin boleh menyumbang lebih daripada hari-hari biasa kerana kita nak cuba jadi orang yang darajat pada hari ini adalah lebih tinggi dan Allah sebenarnya tahu sebenarnya kita ini tengah push diri kita untuk meningkatkan amalan kita. Jadi ini halaman 145 ya. Allah menyatakan tentang sekali lagi tentang ayat 136 ini dan mereka menjadikan sebahagian hasil tanaman haiwan untuk Allah sambil berkata mengikut sangka mereka ini untuk Allah dan yang ini untuk berhala. Dia campur adukkan maksudnya. Ketauhidan ini tidak boleh dicampur adukkan tidak boleh dicampur adukkan inilah mesej penting pada halaman 145 macam mana halaman 146 sambungan kita baca daripada ayat 138 ini bercakap tentang an'am salah satu daripada ayat yang membawa kepada nama surah ini kita baca bersama ustaz termizi silakan auzubillahi minasyaitanirrajim وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم لا يطعمها وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراءً عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون Allah. Surah Allah Azim, begitulah daripada ayat 138, ya, daripada halaman 146. Waqalu, mereka berkata, mengikut tanggapan mereka, inilah haiwan ternakan hasil bumi yang dilarang, tidak boleh dimakan kecuali orang, oleh orang yang kami kendaki. Dan ada pula haiwan yang diharamkan, yang ditunggangi dan ada haiwan ternakan yang ketika disembelih tidak disebut nama Allah itu sebagai penipuan terhadap Allah. Apakah mesejnya masih lagi konsisten ya dalam surah Al-An'am ini Allah menekankan tentang peranan musyrik. Dia mengharamkan dia binatang ternakan itu Ustaz dia hmm. ada yang halal ada yang haram. Kalau ayat yang 139 ni ada yang uh, binatang untuk lelaki, ada untuk perempuan. Pelik-pelik dia punya ideanya. Mungkin zaman ini tuan-tuan rasa ada ke lagi orang yang berfikir begini? Ada ada ya dia, uh, dia kerana dia obses dengan berhala ataupun tuhan selain daripada Allah kehidupannya uh, bersama rutin yang pelik-pelik ha, itu poin dia ya termasuklah pada ayat 140 itu sampai sanggup membunuh anak ha, ya sanggup membunuh anak kerana apa kerana bila tauhid tidak di khususkan ikhlaskan kepada Allah SWT dia rasa macam anak ni tidak membawa tuah kepada dirinya dia rasa bahawa anak ini begitu begini itu adalah cara berfikir yang songsang mengapa jadi begitu kerana Allah cakap di sini pada ayat 140 di hujung itu qad balu wah makanu muhtadin mereka itu tidak dipimpin hidayah oleh Allah Subhanahu taala jadi peranan hidayah dalam hidup kita inilah yang menyebabkan tuan-tuan dapat pada hari ini berpuasa ya dan juga kita menjaga hubungan sesama ahli keluarga ini peranan tauhid dan bila kita bertauhid pada Allah ada cabaran, kita bukannya kita rasa ah kita mesti bunuh ataupun halau. Itu bukan solusi daripada orang yang beri, mendapat hidayah, yang mendapat tauhid daripada Allah Subhanahu SWT. Jadi Allah bawakan pada ayat 141, bukti ketauhidan Allah dengan kebesaran Allah menjadikan macam-macam tanaman haiwan ternakan dan pada ayat 143 Allah beritahu tentang pasangan binatang tetapi orang yang ada masalah musyrik syirik ini dia ada pula cakap uh, pasangan ini pasangan itu ya diharamkan tidak diharamkan uh, pada halaman 147 dan kemudian pada ayat 14 ataupun ayat 147 mereka mendustakan ya maka jika mereka mendustakan kamu katakanlah tuhanmu mempunyai rahmat yang luas dan seksaannya kepada orang-orang yang berdosa tidak dapat dielakkan dustakan siapa orang yang syirik yang tidak mentauhidkan Allah mendustakan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad zaman sekarang ni maksudnya dia pandang nabi tu tak penting ya dia rasakan bahawa siapalah orang Arab ni lelaki Arab ni dia cakap begitu tetapi bagi orang yang beriman dia amat membenarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pasal apa pasal ini adalah ...putusan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau sekadar nak baca Al-Quran sahaja tanpa panduan sunnah Nabi, kita akan tersasar. Ya, kita tak nampak apa aplikasi daripada daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi halaman 148 ini bercakap tentang hujah yang yang jelas pada ayat 149, kemudian Allah menyatakan pada ayat 151 Katakanlah Muhammad, marilah aku bacakan apa yang diharamkan Tuhan padamu. Jangan mempersekutukan dengan sesuatu pun. Berbuat baik pada ibu bapa. Jangan membunuh anak kerana miskin. Kamilah yang memberi rezeki kepadamu dan kepada mereka. Jangan mendekati perbuatan keji. Sama ada yang terlihat, mampu tersembunyi. Jangan membunuh. Ini adalah etika-etika. Etika dan etika ini kesan daripada apa? Kita kena faham. Ini turun di Mekah. Ini kesan daripada Tauhid. Tauhid membina akhlak Salah satunya tidak syirik dan juga berbuat baik dengan ibu ayah. Berbuat baik dengan ibu ayah ni ada kaitan ya pasal orang yang makin berbuat baik dengan ibu ayah ustaz ya sebelum ni saya ada kongsi kalau di US itu kalau dia buat baik dengan ibu ayah bila kita cerita bab tauhid ini dia bukan Islam akhirnya dia mudah masuk Islam. Hmm. Tapi dia kalau jenis orang yang suka apa pukul mak ke, tengking mak ke, orang ini biasanya dia susah sikit masuk Islam. Kecuali dia dah ber, ber bertawabat lah kan. Pasal berbuat baik dengan ibu ayah ini adalah satu fitrah. Fitrah yang menyebabkan seorang itu mudah untuk mentauhidkan Allah Subhanahu SWT. Halaman 149, ya, juga Allah memberitahu kesan tauhid tidak mendekati pada harta anak yatim dan kita nak baca ayat 158 daripada halaman 150 sebagai tambahan penekanan tentang kesan tauhid dalam kehidupan kita silakan ustaz hal yanzuruna illa antatiyahumul malaikatu aw yatiya rabbuka aw بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنة

Surah Al-Azim ayat 158 ini adalah ayat pada halaman terakhir daripada surah Al-An'am di mana Allah mengingatkan kembali mereka orang-orang musyrik yang tidak tauhid pada zaman dahulu dan zaman sekarang ini mereka menantikan miracle ya dia menantikan sesuatu yang pelik datang malaikat dia tak nak daripada orang-orang biasa dia kalau boleh nak datang Allah datang ha ya untuk membawakan ayat membawakan uh, kebesaran ataupun mukjizat yang pelik-pelik tetapi sebenarnya Allah dah bagi dah kita tengok awan kita tengok pada pokok kita tengok kepada ayat Al-Quran ini semuanya adalah ayat untuk seorang itu beriman tak perlu datang malaikat tak perlu datang nampak Allah di hadapan tetapi kerana degil Allah menyatakan orang-orang beginilah pada ayat 159 yang farraku ya, yang menolak memecah belahkan agama dan juga uh, syiah ya, membahagi bahagikan. Jadi itu peranan kita jangan sampai kita memecah belahkan dalam agama kita kita kata orang ni agama apa Islam tapi tak masuk syurga orang ini dia rasa macam ambil satu bahagian saja daripada Quran yang lain kita abaikan jangan jadi begitu kerana itu tanda tauhid kita pada Allah kita ambil keseluruhan dan kalau ada orang yang mungkin berbeza ya sedikit dalam agama Islam ini kita satukan bukan farraqu bukan kita pisah-pisahkan ataupun kita pecah-pecahkan ini adalah motivasi pada kita terutama pada ayat 160 itu Allah menyatakan siapa buat baik ada 10 uh, balasan ataupun 10 ganda ya dan pada bulan Ramadan ini malah lebih lagi usahnya berganda sampai 70 sampai 700 kali Tuh. ganda special ha <laughs> itu yang ini general ayat 160 umum tapi pada bulan Ramadan Allah gandakan lagi fardu ya yang sunat pun Allah gandakan jadi bila tuan-tuan derma ataupun baca Quran dia berganda-ganda jangan lepaskan momen ini jadi kita berehat sebentar rehat tuan-tuan pun ya bukan minum tetapi kita banyakkan istighfar zikir kepada Allah Subhanahu taala kembali semula selepas ini menyambung halaman seterusnya my quran time baca faham aman insyaallah يا بني ادم خذوا زينتكم عند كل mi ya'lamun kita kembali dalam al time baca faham amal pada hari ini untuk juz yang ke-8 kita sudah pun melewati kepada halaman ataupun surah yang ke-6 surah al-an'am dan kita memulakan surah yang ke-7 surah al-a'raf apabila Allah menyatakan pada halaman 151 alif lam mim sad kitabun unzila ilaika fala fi sadrika harajun min li tunzira bihi wa zikra lil mu'minin iaitu al-Quran ini adalah sumber peringatan peringatan dengannya kepada semua manusia dan ia menjadi zikra lil mu'minin iaitu menjadi pengajaran kepada orang-orang yang yang beriman jadi ada peringatan amaran dan juga pelajaran kepada orang beriman bagi orang beriman dia dapat pelajaran dan ini adalah perkara yang Allah ingatkan dari masa ke semasa di dalam al-Quran dan surah al-A'raf ini adalah surah uh, surah makiah ya pasangan kepada surah surah al-An'am bezanya apa bezanya ialah sudah tentu uh, ke ianya berbanding dengan surah al-An'am itu Ustaznya hmm. banyak berkaitan dengan alam tetapi surah al-A'raf ini banyak cerita Seawal halaman 121, 151 ini ada kisah tentang siapa? Nabi Adam dan Iblis. Ya, sebagai sejarah manusia yang kita kena kenal jangan lupa disebutkan disambung pada halaman 152 kata Allah memanaka alla tasjuda id amartuk apakah yang menghalang kamu daripada untuk bersujud sebagaimana yang telah diperintahkan oleh Allah kata kata iblis ana khair ya bahawa aku ini lebih baik daripadanya daripada Nabi Adam khalaqtani min nar aku ini dijadikan daripada api dan dia itu dijadikan daripada daripada tanah. Jadi membanding-bandingkan itu adalah satu perkara yang tidak diizinkan dalam al-Quran kecuali Quran izinkan. Ya. Tetapi dalam hal ini yang berbuat perbandingan ini adalah daripada daripada iblis laknatullah. Jadi kisah Nabi Adam ini diteruskan sehingga halaman 153 ada doa yang dibacakan oleh Nabi Adam bila dihantar ke dunia rabbana zalamna pada ayat 23 hmm. anfusana rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin inilah doa yang kita boleh banyakkan pada bulan Ramadan mengaku bahawa kita ini banyak berbuat kezaliman ya walaupun kita dah buat yang terbaik pun tapi sebenarnya tidak cukup baik kerana banyak nikmat yang Allah telah berikan kepada kepada kita ada panduan untuk kita menjadi manusia yang tidak mudah jatuh dalam perangkap syaitan. Sebabnya pada ayat 31, 32 dibacakan Ustaz Tirmizi sebentar tadi, hmm. wahai anak cucu Adam. Halaman 154. Pakailah pakaianmu yang baik pada ketika memasuki masjid. Makan dan minumlah tetapi jangan berlebihan. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang berlebih-lebihan. Kita ingin mendengar tadabur ringkas bersama Ustazah Amirah online. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Dalam ayat 31 ini Allah mengingatkan saya dan kita semua supaya pakai pakaian yang indah yang menutup aurat setiap kali masuk ke masjid. Dan Allah mengingatkan saya supaya makanlah dan minumlah apa yang disukai selagi tidak berlebihan dan tidak ada kesombongan. Kerana apa? Kerana Allah tidak suka dengan orang-orang yang berlebih-lebihan. Dan saya jelas, saya perlu mensyukuri nikmat Allah dengan mengikuti segala garis panduan Islam dalam berpakaian dan dalam hal pemakanan. Wallahu alam. Terima kasih diucapkan kepada Ustazah Amirah yang mengambil uh, mesej tadabbur daripada ayat ini ya untuk kita laksanakan dalam hidup kita tuan-tuan untuk kita memastikan kita ter Elak daripada perangkap iblis syaitan yang sudah pun Daripada perangkap iblis yang telah pun berjanji di hadapan Allah Untuk menggoda umat manusia Salah satunya ialah bila digunakan perkataan Ya Bani Adam Dia boleh saja Ya ayuhanas Ya ladina Amanu Tapi kali ini Ya Bani Adam Kerana setiap kali tuan-tuan berjumpa dengan Adam Maksudnya itu ada kaitan dengan sejarah manusia. Jangan lupa sejarah itu iaitu kalau di sini pakai pakaian yang sesuai, makan makanan jangan melampau. Kerana bila melampau sahaja bersedialah iblis akan masuk campur dan akhirnya tergelincir dalam kesesatan dan kejatuhan seseorang manusia adalah kerana salah satunya, eh, dua perkara yang ditekankan dalam ayat ini adalah pakaian dan yang keduanya adalah makan minumnya ya yang melampau kerana mungkin membazir menyumbungkan diri Allah tidak suka perkara tersebut ayat 32 ya katakanlah Muhammad siapakah yang mengharamkan perhiasan daripada Allah yang telah disediakan untuk hamba-Nya dan rezeki yang baik Katakanlah semua itu untuk orang yang beriman dalam kehidupan dunia dan khas untuk mereka sahaja untuk pada hari kiamat. Demikian kami jelaskan ayat ini untuk orang yang mengetahui. Mari kita dengar tadabur ringkas bersama dengan Puan Azrina Abu Bakar bersama tadi Ustazah Amirah sebagai pelajar TNT Online. Silakan Puan Azrina. Bismillahirrahmanirrahim. Melalui ayat 32 dari surah Al-A'raf ini Ustaz, Allah memerintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada saya dan kita semua bahawa Allah menghalalkan apa yang telah orang-orang musyrik haramkan kepada seluruh hamba-hambanya agar mereka menikmati yakni perhiasan-perhiasan seperti pakaian dan makan makanan yang baik tidak kira mereka itu orang beriman atau sebaliknya selama mereka berada di muka bumi ini dan Allah juga menjelaskan bahawa nikmat-nikmat itu hanyalah diberi kepada orang-orang yang beriman di hari kiamat kelak. Saya jelas ustaz bahawa saya dan kita semua hendaklah istiqamah untuk menjadi hamba Allah yang beriman agar kita beroleh ganjaran yang telah Allah janjikan. Sesungguhnya Allah itu Maha Besar dan tidak pernah memukiri janji. Wallahu aalam. Baik terima kasih saya ucapkan pada puan Azrina ya. Ah uh, mesej awalnya itu tadi ustaznya bercakap hmm. tadi tentang uh, nikmati apa yang ada di bumi ini tapi nikmat yang di akhirat nanti khalisah hanya khusus kepada kepada orang yang beriman semata-mata ya kat uh, akhirat nanti orang tak beriman tidak dapat lagi uh, nikmat yang dapat di atas thayyibat apabila dapat di atas muka bumi ini sekarang ni acong ah boleh makan roti ya uh, acong ah yang tak beragama Islamlah ya acong ah agama Islam okey okey uh, tetapi bila sampai ke sana orang yang tidak beriman tak ada lagi chance tidak ada lagi peluang dan ini yang Allah ingatkan pada halaman 154 ini jadi kalau kita lihat seterusnya ya ada lagi nasihat pada halaman 154 empat ya Bani Adam pada ayat 35 imma ya'tiyan rusul jika datang rasul maka kena ikut yakussuna alaikum ayati ya famalittaqaw wa aslaha fala khaufun alaihim yahzanun iaitu ikut rasul tersebut pasal kalau kita tidak ikut rasul ini adalah utusan ya ini adalah utusan daripada siapa daripada Allah Subhanahu taala kesannya ialah kita akan mudah tergelincir ha, ada orang dia tak nak ikut nabi dia nak baca Quran je setnya maka mudah saja ditipu oleh syaitan pasal apa? Define sendiri. Dia hanya tafsir sendiri Quran yang ada, tak nak tengok Nabi buat apa pada bulan Ramadan. Dia kata tarawih tak ada pun dalam Quran, kan? Jadi dia kata tak payah tarawih. Itu kesannya iblis mudah untuk membelit orang-orang begini. Maka kita pergi pada halaman 155, ya. Qad qala qala dkhulu, ya. Allah berfirman masuklah kamu ke dalam api neraka kepada siapa? Kepada orang-orang jin dan manusia yang telah terdahulu daripada kamu setiap kali suatu umat itu masuk dia melaknat saudaranya hingga apabila mereka telah masuk semuanya begitulah orang yang masuk ya tuhan kami mereka telah menyesatkan kami datangkanlah siksaan api neraka yang berlipat kali ganda kepada mereka Allah berfirman masing-masing akan mendapat siksaan yang berlipat ganda tapi kamu tidak mengetahuinya ya ini adalah fenomena dalam neraka Allah beritahu awal-awal kepada kita dalam surah al-a'raf kerana ini tempat yang sedang diajak oleh siapa oleh iblis kepada jin dan manusia tetapi bila jin dan manusia ini dia dah masuk ke situ dia salah menyalahkan salah menyalahkan sebab itulah kemahiran iblis di atas muka bumi ini ya ataupun di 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 uh, di syurga dahulu bila disuruh untuk uh, sujud dia kata mengapa engkau ni suruh aku sujud engkau laknat aku dia suka blame menyalahkan orang. Maka orang yang masuk neraka ini pun sama juga. Dia ada semangat untuk menyalahkan orang lain. Dia tidak bertanggungjawab macam Nabi Adam. Bila Nabi Adam tersilap dia kata ya Allah aku silap ya Allah. Tapi orang yang tak mengaku silap di sini dia akan terus menyalahkan orang sampai ke dalam neraka dalam ayat 38 ini. Jadi ini adalah penerangan pada halaman yang ke 155 pasal neraka pasal neraka untuk kita jauhi jangan ikut kepada kepada iblis laknatullah. Kita ingin lihat pada ayat 156 ataupun halaman 156 ayat 44 wa ashabul jannah. Ini kisah pasal syurga. Menarik ustaz ya. Harapnya kita lah tuan-tuan yang berada di rumah baca Quran ni bila dengar ayat uh, pasal uh, syurga ini kita jadi orang ini. Amin ya rabbal alamin ya. Tapi apakah yang disebut oleh ashabul jannah ya. Para penghuni syurga menyeru kepada penghuni neraka. Sesungguhnya apa yang telah kami peroleh memang betul. Ha ya, memang benarlah betul lah. Okey. Dan cuba tuan-tuan bayangkanlah ya kalau orang dapat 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 suatu kejayaan, orang yang adik adik-adiklah yang belajar ya, dia berjaya belajar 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 berjaya. Ada yang tak berjaya. Dan orang yang belajar bersungguh-sungguh ini bila berjaya dia cakap, eh, betul lah. Kalau saya belajar sungguh-sungguh sekarang ni dapat A, dapat hadiah lah." Memang sakit hati betul orang yang yang tak berusaha tadi tapi tak buat macam mana? nasi sudah menjadi bubur. Ini adalah psikologi di sebalik ayat 44 ya di mana waktu di dunia ya orang-orang yang buat-buat kebaikan ni kadang-kadang dipandang sinis, dipandang alah bersungguh-sungguh puasa baca Quran konon ya tetapi bila sampai di sana tuan-tuan sekalian memang puas hati. Ini yang disampaikan termasuklah apabila pada ayat yang ke 46 itu Allah menjelaskan tentang ashabul araf orang yang berada di tengah-tengah di antara syurga dan neraka. Apakah status mereka? Akhirnya mereka masuk ke syurga juga. Tetapi mereka kena tunggu dahulu berbanding dengan orang-orang yang sudah pun masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala. Halaman 157 diteruskan lagi sesungguhnya kami telah mendatangkan kitab kepada mereka yang kami jelaskan atas ilmu pengetahuan sebagai petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Allah mengingatkan kepada kita seawal daripada surah Al-A'raf ini, Allah datangkan kitab ini, Allah jelaskan dengan ilmu, hidayah dan kasih sayang kerana apa? nak kembalikan kita kepada satu satu manfaat yang besar. Dan kalau ayat pada halaman 158 itu mula Allah menceritakan contoh dalam dunia ini. Kalau kita dapat sumber yang baik, apa kesannya? Mari kita baca sama-sama ayat 58 dan 59 bersama Ustaz Tirmizi. Baik, insya-Allah. Al Wal -balandu. الطيب يخرج نباته باذن ربي والبلد الطيب يخرج نباته وثلا يَخْرُجُ إِلَّا نَكِدًا كَذَلِكَ نُصَرِّفُ Astagfirullahaladzim Dan tanah yang baik Tanam-tanamannya tumbuh subur dengan izin Tuhan dan tanah yang buruk, tanam-tanamannya tumbuh tidak subur. Demikianlah kami jelaskan berulang kali tanda-tanda kebesaran kami bagi orang-orang yang yang bersyukur. Kalau kita perasan daripada halaman 157 ini, bila Allah memberi komentar tentang kitab, tadi dah berkata tentang syurga, neraka, tentang ashabul araf pada halaman 156 dan sebelumnya. Kemudian dibawakan perhatian kita kepada alam ya kepada alam sebagaimana dalam ayat yang ke-54 terus sampailah kepada ayat yang dibacakan oleh Ustaz Temizi sebentar tadi usanya hmm. jadi dia bila baca Quran ni dia tak bosan dia pergi pada sejarah hmm. lepas tu pergi kepada akhirat kemudian pergi balik ke bumi ya jadi bila katakanlah malam ini tuan-tuan baca al-Quran ini ataupun mungkin baca dalam solat ya kesannya apa kita akan dibawa cara berfikir kita itu mengata-kata ya dan kesannya tidak bosan. Ha, tidak bosan satu dan yang keduanya kita dapat menghargai kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa kesannya bila kita baca ayat 58 ini? Tanaman yang baik, ya tanah yang baik, tanam-tanamannya tumbuh subur dengan izin Tuhan, dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila ada tayyib, ya kalimah tayyibah daripada Quran kesannya ya kalau tanah baik kesannya ada tanaman yang baik. Kalau kalimah tayyibah kita baca banyak pada bulan Ramadan. Kesannya apa tuan-tuan? kita akan menghasilkan kita ni sebagai pokok yang rendang yang menjulang kalau dalam surah Ibrahim itu memberi buah pada setiap masa ha, rendang itu meneduhkan orang orang pun rasa sejuk bila duduk dekat kita dan dapat manfaat banyak ustaz ya hmm. kalau nabi itu beri sedekah tu banyak ha, itu maksudnya buah setiap kullahin kalau dalam surah Ibrahim itu tadi ini adalah perumpamaan Allah suruh kita perhatikan. Kalau tuan-tuan buka puasa nanti, ya contohnya makan apa Ustaz? Ustaz nanti nak buka puasa? Ada plan ke belum lagi ni? Hmm. <laughs> okay. <laughs> kalau tak plan pun tak apa. Okey. <laughs> Tapi kalau katakan dapat makan buah mangga ke, oh, jangan cakap lebih-lebih Ustaz ya. hmm. <laughs> sebenarnya buah itu kalau kita tengok balik, eh ini daripada nabat, daripada tumbuh-tumbuhan, dia beri manfaat pada saya. Saya ni memberi manfaat apa pada dunia? Ah ha, itu kesannya ya dan sudah tentu kalau kita selalu baca Quran kita akan derma kita mungkin ambil alamat siapa-siapa hari ni ke jiran sebelah beli lebih sikit masak lebih sikit bagi kerana itu kesan daripada kalimah tayyibah kalau dalam ayat ini wal baladu tayyib kepada tanah ataupun negeri yang yang baik dan Allah bawakan terus kepada kisah pula ha nah, ayat 59 ustaz baik kisah ya hmm. uh, kita bacilah ustaz satu Bazi, ya auzubillahi ya. rajim لقد ارسلنا Astagfirullahaladzim Sesungguhnya kami benar-benar telah mengutus Nuh kepada kaumnya Lalu dia berkata Wahai kaumku sembahlah Allah Tidak ada Tuhan bagimu selain dia Sesungguhnya aku takut kamu akan ditimpa azab pada hari yang dahsyat Iaitu hari kiamat Bermula kisah pula ha, Tadi dah bawa pada alam Bawa pada kisah Kisah Nabi Nuh ya Pada ayat 59 ini Di mana ini adalah lambang kepada kepada individu yang berteraskan kepada kalimah taibah. Apa kalimah taibah? La ilaha illallah yang diterangkan oleh seluruh Al-Quran ini sendiri. Jadi Nabi Nuh memperjuangkannya, katanya ialah aku takut kamu dapat azab yang amat hebat. Ini perjuangan Nabi Nuh, perjuangan kalimah tauhid, kalimah taibah kepada kaumnya dan kisah ini tuan-tuan boleh baca terus ya sampai kepada ayat 64. Ayat 65 kisah siapa pula yang membawa kalimah ta'ibah kepada kaumnya Nabi Hud kepada kaum Ad pada ayat 65 ya. Kaum Ad ini dia ada uh, sadu kuat ya bangunannya besar ya dia boleh bina uh, tamadun yang hebat tetapi mereka sombong. Mereka sombong maka diingatkan oleh Nabi Hud ya pada ayat 66 qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi inna lana raka fi safah safahatin ha dia pembesar-pembesar waktu itu merasakan kepada pengikut-pengikut ataupun kaum Ad ini ataupun Nabi Hud ini sebagai safahah ya sebagai apa istilahnya gila ataupun bodoh wa inna lanadhunnu ka minal kadhibin kamu ni pendusta Ya, mereka sanggup cakap begitu padahal sebenarnya sebenarnya mereka sendiri adalah orang yang safaha ataupun yang gila ataupun bodoh ataupun kadibin. Jadi dia saling menuduh antara satu sama lain bagi orang yang mengajak ke arah kebaikan kita tahu orang itu kurang tetapi kita ajak betul-betul bukan menuduh. Ini yang kita belajar daripada Nabi Nabi Hud. Kisah Nabi Hud ini diteruskan sehingga ayat 72. 72 halaman 159. Kemudian ayat 73 itu kaum samud. Ha, kaum samud ni kepada siapa pula? Nabi Saleh. Ha, peristiwa unta ya. Pada waktu ini kata Nabi Saleh apa? Ya qaumi'budullahi hamalakum min ilahin ghayrih. Ya iaitu mesejnya sama. Beribadah pada Allah, jangan sembah pada sumber lain. Mesej kepada kita Jangan sembah kepada sumber lain Kita tahu Quran adalah tanda kasih sayang daripada Allah Ikut betul-betul ya, Ini sebagai bayinah kepada kita Sebagaimana pada zaman Nabi uh, Saleh Ada bayinah yang datang daripada Allah Iaitu naqah Iaitu seekor unta Sebagai satu mujizat Untuk membuktikan uh, Kehebatan Allah daripada Tiba-tiba muncul sahaja kan? Jadi uh, dijelaskan kisah ini tapi malak pada waktu itu, apa maksud malak tuan-tuan? Uh, influencer uh, ataupun orang yang pembesar pada waktu itu. Dalam ayat 75, dia kata uh, mereka ini apa buat? Mereka sombong. Mana dapat sombong ini? Kita sudah tentu ini surah Al-A'raf. Sombong itu puncanya daripada godaan daripada iblis. Iblis suka sangat kalau orang itu ada pangkat, ada harta, sombong. Walaupun dia mungkinlah... Uh, titlenya Islam tapi bila mula sombong maka dia akan mula tersasar daripada jalan hidayah daripada Allah Subhanahu taala. Maka ini terus ya cerita ini pada halaman 160 pasal kisah Samud ini sehingga kepada ayat 80. Kisah Lut. Ha, apakah cabarannya kali ini? Cabaran untuk tauhid ini ialah mengelakkan daripada fahisyah. Dan pada halaman 161 pada ayat 85 kisah Madian iaitu di Dekati oleh Nabi Shu'aib Isu ekonomi Tipu, ya, suka mengurangkan timbangan Dan ini adalah peristiwa Kisah-kisah untuk tuan-tuan baca pada hari ini Kita doa pada Allah SWT Agar kita mendapat pelajaran Jangan sombong Jangan lalai dalam kehidupan Kita berdoa bersama dengan Ustaz Termizi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Ya Allah, Ya Tuhan kami, berikanlah kekuatan kami untuk kami terus beramal ibadah di bulan Ramadan al-Mubarak, bulan yang mulia ini, Allah. Berikanlah kekuatan kepada kami untuk terus kami bertilawah, membaca Al-Quran, bertadabur Al-Quran, beramal dengan isi kandungan Al-Quran, Ya Allah. Bila kekuatan kepada kami untuk kami menunaikan salat kami, Ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami untuk kami menyempurnakan salat-salat kami, Ya Allah. Dan berilah kekuatan kepada kami untuk kami berqiyam, berinfak dan bersedekah, Ya Allah. Terimalah segala amalan kami ya Allah di bulan yang mulia ini ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan kita doa moga-moga Allah kabulkan pada bulan Ramadan pada hari Jumaat penuh barakah ini ya dan kita ingin jadi orang yang merendah diri selalu istighfar pada bulan Ramadan ini mengambil pelajaran daripada Nabi Adam. Inilah kesedaran dalam tabung gerakan Al-Quran tuan-tuan boleh menyumbang dalam tabung ini dan kita target pada bulan Ramadan ini lebih banyak lagi sumbangan tuan-tuan untuk kita mencontohi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan harapnya sumbangan ini akan kita manfaatkan untuk menyebarkan kesedaran dalam masyarakat agar jangan sombong, jangan ikut kepada musuh kita iblis laknatullah. Kita bertemu kembali pada jam pada episod ataupun ulangan pada hari ini pada esok pagi. Rancangan ini dibawakan oleh Mufas. Mendoakan tuan-tuan terus bersama Al-Quran dan kita sambung pada juz ke-9 pada hari esok insya-Allah. My Quran time baca faham amal insya-Allah.